kepada Puan Azlina Ahmad, saya mengucapkan selamat maju jaya dan semoga berjaya dalam apa juga bidang yang akan diceburi setelah meninggalkan agensi yang asal nanti. Hai Cik Rin, saya mengucapkan salam perpisahan dan semoga berjaya di masa akan datang dan lebih mencabar tugas-tugas seterusnya. Jaizo, ucapan untuk Puan Nazrina. Sempena majlis perpisahan Puan Nazrina, saya ingin mengucapkan terima kasihlah atas sumbang dan jasa beliau sepanjang menetuai pengarah bahagian pendidikan saya angkasa. Semoga beliau maju jaya lah. Assalamualaikum Cik Rin. Sesungguhnya apa yang saya nak cakapkan memang tak setimpal dengan apa yang telah Cik Rin curahkan di Planetarium Negara. Saya ingin mengucapkan terima kasih atas segala bimbingan dan tunjuk ajar Cik Rin, terutama sekali atas kesabaran Cik Rin membimbing kami, mengetuai kami semua di sini, mencuba menyelesaikan masalah kami. Ibarat ialah pepatah mengatakan bahawa tiada kata seindah bahasa untuk kami semua gambarkan pengorbanan yang Cik Rin berikan kepada kami. Apapun, terima kasih Cik Rin. Selamat maju jaya dalam bidang yang diceburi akan datang. Terima kasih kepada Puan Azrina kerana telah bersama-sama kami merasai pahit manis kejayaan dan kecemerlangan sepanjang 9 tahun berada di Planetarium Negara. Dan terima kasih juga kepada Puan Azrina kerana telah memberikan tunjuk ajar dan banyak pengetahuan kepada kami sepanjang berada di sini. Semoga Puan Azrina akan sentiasa diberkati dengan kejayaan dan akan bersemangat untuk menabur bakti pada masa hadapan sama ada di mana-mana tempat, dan semoga Puan Azrina ceria selalu. Terima kasih kepada Puan Azrina Ahmad sebagai pengarah Planetarium Negara dan selamat bertugas tempat baru. Hai, Assalamualaikum Cik Rin. Saya ingin mengucapkan selamat maju jaya. Saya mohon maaf jika ada salah dan silap. Assalamualaikum Cik Rin, saya ingin mengucapkan selamat maju jaya dalam apa jua yang bakal Cik Rin lakukan di luar sana nanti. I find it very difficult to wish goodbye to Azrina. She has been a part and parcel of Planetarium for such a long time. And I knew Azrina when she first started work here. That was about 20 years ago. And she has always been a very, very supportive, always been very, very helpful. And we have been doing the ISS contact for the last 8 years now. They started with Sheikh Muzaffar. And we are very, very sorry to see her go, but hope that she'll not forget Planetarium and will come here again, and especially when we are doing the ISS contacts. Okay, sekarang ni, tapi bukan giliran saya untuk interview. Tapi sekarang kita akan interview abangnya. Assalamualaikum abangnya. Kita nak kena interview sikit abangnya. Allahu akbar. Tak apa, sikit je. Kita nak interview untuk Puan Zina ni, boleh tak? Boleh, apa salahnya. Okay, silakan. Ucapan untuk Puan Zina. Saya ingin mengucapkan selamat maju jaya lah. Moga-moga hidup lebih tenang dan bahagia. Itu saja. Okey, satu perkataan untuk Puan Zina, apa itu? Moga-moga jadi orang yang solehah di dunia dan di akhirat. Okey, itu saja. Okey, terjah kita berhasil pada hari ini. Yeah. Kirin, cheers always. Cik Rin, cool. Cik Rin, terbaik. Azrina, very friendly. Cik Rin, you are the best. Peace. Cik Rin, awesome. Cik Rin, senpai. Assalamualaikum, bye. Good luck. Cik Rin, the best.
Cik Rin, we will miss you. Hai Cik Rin. Selamat maju jaya. Bye. Hai Cik Rin, all the best. Cik Rin, good luck. Peace ya Cik Rin. Kami warga Planetarium Negara mengucapkan jutaan terima kasih dan kenang kami selalu. Bye. Teori macam tu. Mengucapkan selamat maju jaya dalam yang bakal lemak tak jom.